Agenda Perkara 10 Perlembagaan Persekutuan yang membenarkan sebuah akta parlimen digubal bagi mengenakan sekatan-sekatan ke atas hak kebebasan berpersatuan berkaitan dengan keanggotaan parti ahli-ahli parlimen dan ahli Dewan Undangan Negeri di negara kita. Pindahan ini tentunya akan memberikan kesan yang amat besar terhadap hak kebebasan berpersatuan bagi rakyat di negara ini yang selama ini dipertahankan dan dilindungi oleh Perlembagaan Persekutuan. Sekatan ke atas hak kebebasan asasi ini hanya boleh dibuat oleh sebuah akta parlimen asas sebab keselamatan negara, ketenteraman awam dan moral. Tidak ada alasan lain yang boleh digunakan untuk menyekat hak kebebasan seorang wakil rakyat, sama ada untuk menubuhkan sebuah parti politik, menyertai parti politik, meninggalkan parti politik atau tidak menyertai mana-mana parti politik. Inilah presiden ataupun duluan kes yang menjadi prinsip undang-undang yang diterima di negara kita. Namun jika Dewan Yang Mulia ini meluluskan rang undang-undang pindaan perlembagaan yang dibentangkan pada hari ini, maka hak kebebasan asasi untuk persatuan yang termaktub di dalam Perlembagaan Persekutuan selama ini akan disekat dengan sekatan-sekatan yang akan diperincikan dalam sebuah akta yang akan digubal kemudian. Tuan dan Pertua, semua ahli yang berhormat yang berada dalam Dewan Yang Mulia pada hari ini memikul suatu beban tanggungjawab yang besar untuk sentiasa melindungi hak kebebasan asasi rakyat, termasuk hak kebebasan kita semua sebagai wakil rakyat. Justru pindaan perlembagaan Perkara 10 Perlembagaan Persekutuan yang ada di hadapan kita pada hari ini bukanlah suatu perkara yang kecil. Ia bukan semata-mata suatu hal yang berkaitan dengan kepentingan politik ataupun kepentingan mana-mana parti, tetapi berkait dengan soal keadilan dan kebebasan yang mesti kita bela dan pertahankan. Pertimbangan kita yang paling utama ialah adakah undang-undang yang akan diperkenalkan ini nanti adil atau sebaliknya? Adakah ianya baik untuk rakyat dan negara? Atau ia hanya akan memberikan kelebihan kepada pihak-pihak tertentu saja atas tujuan kepentingan politik semata-mata? Apatah lagi, rang undang-undang ini akan membatasi hak asasi kita semua sebagai seorang individu dan juga ahli parlimen yang dijamin oleh perlembagaan. Dengan izin, we are now giving up our fundamental right as an individual, as a member of parliament that is guaranteed by the constitution. Justru hujah-hujah yang dikemukakan oleh semua ahli-ahli yang berhormat di Dewan Yang Mulia ini hendaklah diambil kira dengan penuh teliti sebelum rang undang-undang ini diluluskan. Tuan dan Pertua, dalam siri libat urus mengenai rang undang-undang ini, saya telah menyatakan beberapa pandangan saya. Antaranya ialah saya telah meminta kerajaan mengkaji semula definisi lompat parti. Saya tidak bersetuju seorang di parlimen yang dipecat dari partinya ataupun meninggalkan partinya atas sebab-sebab tertentu dikira sebagai lompat parti dan perlu mengosongkan kerusinya serta-merta. Ada banyak sebab seorang ahli parlimen dipecat daripada parti ataupun meninggalkan partinya. Ada yang dipecat kerana melanggar disiplin parti, atau kerana dengan izin cross the floor, atau kerana menyatakan sesuatu yang hak tetapi tidak disenangi oleh pemimpin parti lalu dipecat dan dari partinya, atau kerana partinya telah lari dari landasan prinsip perjuangannya yang sebenar serta memudaratkan rakyat dan negara. Keempat-empat situasi ini adalah berbeza, Tuan Ibu. Kalau sekiranya undang-undang anti lompat parti terpakai dalam semua keadaan tanpa pengecualian, maka undang-undang yang diperkenalkan ini adalah zalim. Maka pengecualian dan pelindungan tertentu mestilah diberikan pada mana-mana ahli parlimen yang akan terkesan dengan undang-undang ini nanti. Dalam Perlembagaan Persekutuan, seorang yang didapati bersalah oleh mahkamah pun boleh terus kekal sebagai ahli parlimen sehingga kesnya diputuskan oleh Mahkamah Persekutuan. Dan sekiranya dia memohon untuk mendapatkan pengampunan sehingga petisyen pengampunannya diputuskan, yang keseluruhan prosesnya mungkin memakan masa bertahun-tahun. Tetapi seorang ahli parlimen yang menyuarakan kebenaran dan dipecat oleh partinya mesti mengosongkan kerusinya serta merta. Tidak ada ruang untuk ahli parlimen ini mencabar keputusan parti di mahkamah kerana adanya ouster clause dalam Seksyen 18C Akta Pertubuhan 1966. Rayuan hanya boleh dibuat
kepada majlis tertinggi parti yang tentunya akan dikawal oleh pemimpin-pemimpin parti. Adakah ini adil? Saya fikir sekiranya inilah kedudukan undang-undang yang akan terpakai, maka tidak akan ada ahli parlimen yang berani menegur pemimpin parti yang melakukan kesalahan dan juga kemungkaran, yang mengamalkan rasuah dan penyelewengan kerana bimbang akan dipecat dari parti dan seterusnya hilang kerusi parlimen yang disandang. Ini akan menjadi suatu titik hitam dalam sejarah amalan demokrasi di negara kita. Dengan izin, members of parliament who represent the will of the people will be muted and silenced by the cabal who controls a political party. We are putting the interest of a political party first before the people. Oleh demikian, Tuan Yang Pertua, sekiranya rang undang-undang ini diluluskan oleh Dewan Yang Mulia ini, saya ingin mencadangkan supaya ouster clause dalam Section 18C Akta Pertubuhan 1966 dikaji semula untuk memberikan ruang kepada ahli parlimen yang terkesan dengan undang-undang anti lompat parti mendapat keadilan di mahkamah sebelum beliau dikehendaki mengosongkan kerusinya. Ini penting supaya mana-mana kerajaan yang memerintah pada masa akan datang tidak akan dengan sewenang-wenangnya menggunakan undang-undang anti lompat parti yang boleh dipinda dengan sokongan majoriti mudah bagi mendiskriminasi mana-mana ahli parlimen. Tuan Ketua, dalam apa jua keadaan pun, Yang Berhormat Paguh, pertimbangan kita yang paling utama mestilah untuk menegakkan Paguh hak dan keadilan. Inilah fungsi utama, minta maaf, masa tak cukup. Sikit je. Perlembagaan dan undang-undang di negara kita dan kita sebagai ahli parlimen adalah penjaga. Bukan dan mahkamah, dengan izin custodian pada perlembagaan dan Paguh undang-undang. Bukan mahkamah, rakyat mesti dirujuk kembali. Kalau dia lompat, dia letak jawatan, bertanding baliklah. Salam duduklah. Paguh tak bagi duduklah. Kita. Oleh itu, walaupun saya secara dasarnya bersetuju supaya pindaan perlembagaan dibuat untuk membolehkan sebuah undang-undang yang menghalang tindakan lompat parti dalam kalangan ahli parlimen dan ahli Dewan Undangan Negeri digubal, pindaan perlembagaan ini mestilah dibuat secara berhemah, teliti dan berhati-hati, dan saya menyokong ianya dibawa ke sebuah jawatan kuasa pilihan khas. Pindaan pada perkara 10 Perlembagaan Persekutuan mestilah jelas maksudnya, iaitu untuk membuat sekatan hanya ke atas ahli parlimen yang merupakan ahli sebuah parti politik untuk meninggalkan partinya dan menyertai sebuah parti lain. Pindaan ini tidak boleh merangkumi perkara-perkara yang lain. Ia boleh dikira menyekat kebebasan berpersatuan ahli-ahli parlimen dan ahli-ahli Dewan Undangan Negeri yang dibenarkan oleh perlembagaan dan undang-undang. Saya khuatir, Tuan Yang Pertua, sekiranya pindaan perkara 10 Perlembagaan Persekutuan ini merangkumi maksud yang terlalu luas, maka ia boleh disalahguna di kemudian hari untuk menafikan hak dan kebebasan ahli-ahli parlimen dan ahli-ahli Dewan Undangan Negeri untuk menyatakan kebenaran dan mengambil pendirian dalam hal yang menyentuh kepentingan rakyat dan negara.